Okay, saya nak tanya Sab ni, pernah tak Sab mengalami situasi banjir? Ya, yeah, pada tahun 2014, kampung saya dekat Pahang, Jalan Tut. Bukan kampung tu banjir, tapi jalan nak masuk ke Taman Negara tu banjir teruk yang paling teruk sekali. Ada 7 lokasi banjir yang di sepanjang jalan tu, 7 lokasi yang menyebabkan penduduk dekat kampung tu tak boleh keluar. Oh, jadi tak standard. Boleh keluar antara langkah-langkah yang Sab, macam mana Sab nak masuk ke rumah dan penduduk nak penduduk memang diberi makan first time untuk pertama kali penduduk diberi makanan melalui helikopter. Jadi memang jalan memang tidak boleh dilalui langsunglah. I see. Baiklah, bercakap mengenai banjir, memandangkan sekarang ni memang musim banjir dan memang ada banyak langkah yang boleh dilakukan bagi menghadapi situasi banjir. Dan Sab, mungkin next now ada benda yang nak dikongsikan? Yes, iaitu ingin berkongsi beberapa panduan dalam segmen tips kali ini bagaimana untuk menangani banjir. Jom kita saksikan. Jom. Ini antara beberapa langkah yang boleh anda lakukan sebagai persediaan menghadapi banjir. Pertama, kenal pasti kawasan yang berisiko dilanda banjir di kawasan anda. Kedua, selamatkan dokumen penting seperti surat beranak, pasport, geran tanah, polisi insurans atau lain-lain dokumen berharga di tempat yang selamat dan kalis air. Ketiga, sediakan kit persediaan banjir seperti bekalan ubat, air minuman, makanan dalam tin, baju hujan, lampu suluh dan bateri. Keempat, kenal pasti kawasan selamat jika diarahkan berpindah dari kediaman anda. Anda boleh mendapatkan maklumat bencana terkini di portal Bencana Majlis Keselamatan Negara. Kelima, kurangkan kadar kerosakan harta benda di rumah anda dengan memindahkan barang-barang ke tempat yang tinggi di dalam rumah seperti di atas almari. Keenam, sentiasa ikuti perkembangan terkini amaran banjir. Ini kerana banjir boleh berlaku dalam tempoh beberapa jam sahaja. Dan tidak mustahil, banjir juga boleh berlaku dalam masa beberapa minit. Ketujuh, elakkan berjalan kaki di kawasan air banjir melimpah. Ini kerana anda tidak akan tahu apa yang ada di bawah air. Akhir sekali, jika enjin kereta anda tiba-tiba mati semasa anda terpaksa memandu mengharungi air banjir, tinggalkan kereta dengan segera. Ini mengelak risiko kereta anda hanyut di bawah arus kuat dan ianya sangat berbahaya bagi anda. Semoga anda dan keluarga anda selamat dari bencana banjir.